Negara-negara maju perlu menerapkan budaya berfikir ke depan demi menghadapi cabaran global. Raja Muda Perak, Raja Dr. Nazrin Shah bertitah, ia merupakan sebahagian daripada urus tadbir yang baik. Titah Raja Nazrin, tadbir urus yang baik serta pembinaan tingkah laku yang berkesan, matlamat pengurusan yang harus dicapai oleh negara. Sesebuah negara dan wilayah yang akan mencapai kejayaan mempunyai masyarakat yang mudah menyesuaikan diri dengan keadaan semasa. Pada masa sama, pucuk pimpinannya mampu mengetengahkan transformasi serta menyelaras pandangan dan kepentingan yang pelbagai. Baginda bertitah pada persidangan antarabangsa mengenai kajian antarabangsa keempat anjuran Universiti Utara Malaysia di Ibu Negara.